Jangan lupa subscribe, like. Satu. Ayo, tate. Jai. Yes. 3-1. Enteng. Kasih slow. Yeah. Yeah. 4-1. Habiskan. Dua, empat. Tiga, empat. Tenang, tenang, Ki, tenang. Lima, tiga. Jangan goyang-goyang. Ayo, masuk atas. Empat, enam. Ayo. Tujuh, empat. Lima, tujuh. Delapan, lima. Enam, delapan. Tujuh, delapan. Sembilan, tujuh. Delapan, sembilan. Ini nanti kena. Dekat sampah. Dua belas. Tiga belas, dua belas. Tiga belas sama. Empat belas, tiga belas. Enam belas, tujuh belas. Delapan belas, enam belas. Sembilan belas, tujuh belas.
18-19. Dua. Tiga empat. Lima tiga. Enam tiga. Empat enam. Stop. Lima enam. Tembak. Enam enam. Tujuh enam. Tujuh delapan. Out. Delapan sama. Sembilan delapan. Sepuluh delapan. Ayo kita.
kurang kan out, kurang out. Jaga out saja kamu menang. Jaga out saja. Menang. Sembilan. Tiga belas sembilan. Empat belas sembilan. Lawa. Lima belas sembilan. Mak tinggal. 10-15. Ayo. Kan? 12-16. Tujuh belas, dua belas. Ini lawak ke, lawak. 13, 17. 20, 13.